Gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, bersama saya lagi di channel Nur Marzalan. Okay, sebelum itu sila subscribe. Oh, info terkini 6 petang 7 hari bulan 1 2021. Info banjir Kelantan. Okay, saya dalam perjalanan antara Palembang ke Kok Majid Tumpak Kelantan. Sekarang ni kita dapat lihat kereta di kiri kanan jalan memenuhi kerana air telah memasuki kawasan perkampungan sepanjang jalan daripada Palembang ke Kok Majid. Okey, ini sekolah kampung laut yang telah dinaiki air. Okey, itu saja info terkini dari saya. Terima kasih. Mana lah tak duduk ni.